guys. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai batu aku ni. Top golin pula. Batu kau ni. Eh, kita tengah main MPL gila. Weh, aku try invade, aku try tengok, tengok ada punya ni. Yap. Dorang angkat, dorang angkat, dorang angkat, dorang angkat. Ni aku di atas. Dia tarik aku, dia tarik aku. Nice. Ya, yes. Ratakan, ratakan, ratakan. Ratakan. Eh, dia ambil plating top tau. Eh, dia sprint tau, dia sprint, dia sprint tau. Nice. Ratakan je, ratakan je. Ni bagi... Okay, okay. Start, okay. Papak dia, kuat gila. Tak ada. Dia memang ambil, memang ambil, memang ambil. Atas boleh hancur. Nice, memang. Ha. Kau tak ada apa-apa ke? Aku balik dulu kan. Atlah, atlah, atlah. Atlah, atlah. Eh, atlah, atlah. Atlah, atlah. Atlah, atlah. Atlah, atlah. Atlah, atlah. Dah, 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 dah. Eh, main, main, main. Gerak, gerak, gerak. Sukis, sukis, sukis. Atlah, atlah, atlah. Santai, santai. Eh, haha. Atlah. Cipi, cipi, cipi. Abi. Tak ada, tak ada gigit. Aku tak ada gigit, tak ada gigit. Ha, Dia miss. Ya kena, ya kena. Ada kif. Eh, atas penalti. Link ada ulti, link ada ulti. Eh, clean dah flick eh. Sibal. Tak apa, tak apa. Back je, back je. Maimah. Mana? Tak ada tu. Oh. Tu tak cun. Tak cun tu. Oh. Bapak. Sakit babi tu. Oh, no. We cannot do that. We cannot do that. Ya, tadi aku cakap. Aku memang tak boleh. Nak gigit atas, sebab atas boleh turn balik. Tapi tadi bukan atas boleh turn balik. Betul. Gigit. Okay, ni badut ku tu. Membadut. Dia nak lari pada Link. Duduk patut kami sprint. Duduk kif. Ya bangang. Duduk. Belajar dulu dek. Aku nak kejar dia kif. Okay, kata aku kif. Okay. Okay. Acau, acau. Aku tak ada hati. 20. Yang aku kif. Nice one, nice one, nice one. This one. Brok ni boleh ni sprint ni. Aku tak ada buat, aku tak ada buat, aku tak ada buat. Belu, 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 belu. Diorang dah ulti tau, diorang dah ulti tau. Kita nak pakai. Okay, okay, okay. Cuma saya ada ulti. Jauh tengok first skill. Lepas banyak lagi, lepas banyak lagi. Okay. Tak ada mid. Boleh, aku tengok kosong. Tengok kosong. Kita tengah clear load. Okay. Aku ulti, jauh. Jauh, boleh tadi tak? Aku mati. Kita, kita, kita. Belakang, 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 belakang. Oh, shit, kena tu. Ni dia rata. Tengah, tengah clear tu. Cau ni ada flicker? Cau ni ada flicker? Tak ada, tak ada. Semua tak ada. Tak ada. Cau no kick kau. Eh, yeah, no kick dia. Aimah, doa lama. Ah. Ah, rata. Rata kita guys. Gigit. Piao. Kena. Goodbye play off. Goodbye play off. Goodbye play off, jom. Gigit, gigit.